Assalamualaikum, bapak-bapak semua sihat cegas? Okey, semua bapak-bapak, semua ingat, semua kena pergi kerja tahu, korang pergi je kat rumah kerja. Kalau contoh bapak saya kerja dia kat Singapura. Lepas tu, dia ada rumah satu kat Singapura. Dia ada rumah kat Singapura lah. Dia ada macam dua rumah. Satu kat Johor, satu kat Singapura lah. Lepas tu, dia jaga dengan dia punya atuk dia. Dia punya Habib lah. Habib. Bukan atuk, salah. Dia punya Habib dia. Habib dia tengah duduk. Macam biasa, kan? Lepas tu, Habib tu bapak lah. Bapak dia, lepas tu dia jadi macam anak macam itulah. Macam mak lah macam tu, kan? Okay, so lepas tu nanti kita tak ada bapak lah sekarang ni. Kita tak ada bapak, kan? Okay, so semua, kalau semua boleh buat macam tu, buatlah yang saya cakap tadi, eh. Okay, so bapak-bapak kena sihat lah. Kena macam sihat nak pergi Singapura. Pergi mana-mana lah kerja-kerja, kan. Saya nak pergi semualah kerja, kan. Bapak-bapak kena macam sihat. Macam kuat, cergas, macam gitu. Jangan macam nak pergi kerja macam ngantuk macam gitu. Jangan macam gitu. Bapak-bapak kena, okay, hari ni kita, macam itulah, kan. Okay, bolehlah buat macam ni, eh. Okay, bye. Bye semua. Selamat berpuasa.